Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke dalam channel ini. Sebelum mula, sila tekan subscribe dan aktifkan butang loceng agar anda sentiasa mendapat info terbaru dan panas daripada channel ini. Terima kasih. Surat setuju projek Jana Wibawa libatkan ahli keluarga pemimpin politik. Berita penuh. Beberapa senarai surat setuju terima SST yang dikeluarkan menerusi projek di bawah Jana Wibawa melibatkan ahli keluarga pemimpin utama parti politik tertentu, bagaimanapun Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Sri Azalina Othman Said berkata, Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM setakat ini belum dapat mengenal pasti nilai sebenar projek itu. Beliau berkata SPRM telah menjalankan siasatan terhadap isu berkaitan tender rundingan terus antaranya projek di bawah Jana Wibawa yang melibatkan projek pembangunan dan infrastruktur. Sebanyak 56 projek telah mendapat SST dan keseluruhan projek tersebut bernilai 6.3 bilion ringgit Malaysia, katanya, menerusi jawapan yang disiarkan di laman sesawang Parlimen hari ini. Azalina Othman menjawab soalan Lim Guan Eng, PH Bagan berhubung jumlah bilangan dan nilai projek yang terlibat dalam penyalahgunaan kuasa khususnya tender rundingan terus melibatkan ahli keluarga pemimpin utama serta tindakan yang diambil ke atas mereka yang dapat habuan. Menjawab soalan mengenai jumlah pertuduhan berprofil tinggi membabitkan ahli politik dan pegawai awam, Azalina Othman berkata, 60 daripada 180 kes selesai dibicarakan bagi tempoh 2018 sehinggalah Januari tahun ini. Katanya, 72 individu telah disabitkan kesalahan manakala bagi 120 kes masih dalam proses perbicaraan di mahkamah. Beliau menjawab soalan Datuk Seri Dr. Ismail Abdul Muttalib, PN Maran mengenai jumlah pertuduhan berprofil tinggi membabitkan ahli politik dan pegawai awam yang belum dibawa ke muka pengadilan untuk hukuman serta sebab-sebab ia ditangguhkan. Azalina juga berkata kerajaan bercadang mengadakan sesi libat urus berkaitan rang undang-undang dana politik untuk mendapatkan maklum balas gabungan dan parti politik serta pihak berkepentingan supaya sebarang rang undang-undang yang bakal dibentang kepada jemaah menteri adalah inklusif dan komprehensif serta mencerminkan keperluan semasa. Sebarang kertas kerja dan laporan pentadbiran terdahulu turut akan dipertimbang oleh kerajaan, katanya, menjawab soalan Datuk Ahmad Saad Yahya, PN Pokok Sena, berhubung perancangan kerajaan dalam membentangkan rang undang-undang itu bagi mengatasi isu perdanaan asing. Terima kasih kerana menonton.